A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi tammin bil khair. Amma ba'd. Yang sedang menyaksikan ketika ini, saya mengucapkan selamat meneruskan ibadah puasa, dan mudah-mudahan puasa kita adalah puasa yang terbaik pada tahun ini. Dan anggaplah, bayangkanlah ini Ramadan yang terakhir buat kita. Bukan kita nak minta kita mati cepat, tapi kita nak mengejar kualiti ibadah pada bulan ini. Sebab kita tak tahu apakah kita akan bertemu Ramadan yang akan datang ataupun tidak. Jadi insya-Allah sama-sama kita berusaha sehabis baik di bulan ini insya-Allah. Untuk kali ini kita nak melihat Ramadan dihayati, takwa dimiliki. Kita tahu Ramadan ni satu bulan yang membentuk diri kita menjadi insan yang bertakwa. Sebab bila kita duduk di bulan Ramadan, saya rasa kita boleh sebutkan kita ni sangat susah nak buat dosa. Peratusan itu lebih kecil berbanding dengan bulan-bulan yang lain. Sebab bulan ni kita berpuasa, nafsu kita menurun. Saya rasa inilah bulan yang paling banyak kita membaca Al-Quran. Dan saya rasa inilah bulan yang paling banyak kita solat, menunaikan solat. Kita nak sebut tentang takwa. Takwa ini biasa kita dengar. Kalau kita lihat takwa ini sebagaimana disebutkan oleh seorang ulama, namanya Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ibnu Athaillah menyebutkan bila sebut takwa, takwa itu ada dua perkara. Yang pertama zahir, yang kedua batin. Zahir ini apa dia? Zahir ini ialah kita melaksanakan apa yang Allah perintah dan kita meninggalkan apa yang Allah larang. Itu faham kan? Itu secara zahirnya. Allah kata kamu kena solat, kita solat. Allah kata kamu kena pergi haji, kita pergi haji. Ya. Allah kata kamu jangan hampiri zina, kita tinggalkan. Allah kata kamu tak boleh ambil riba, kita tinggalkan. Itu maksudnya dari segi zahir. Tapi Ibnu Athaillah kata tidak cukup sekadar zahir saja, mesti disusuli dengan batin, iaitunya ikhlas melaksanakan perintah Allah dan ikhlas meninggalkan larangan Allah, maka dia akan mencapai takwa. InsyaAllah kita faham. Yang seterusnya disebutkan oleh seorang sahabat Nabi namanya Abu Darda radhiyallahu anhu. Abu Darda mengatakan, takwa itu ialah seorang yang bertakwa, dia tidak akan melakukan walaupun dosa itu dosa yang kecil. Bukan sekadar dosa besar memang kita tinggal. Tapi yang sekecil-kecil itu pun dia tak akan buat. Sebab orang bertakwa ni dia tahu, bila sebut dosa ataupun kesalahan di sisi Allah, salah itu bukan dengan manusia, bukan dengan makhluk. Buat dosa salah dengan mak ayah, kita boleh minta maaf. Ya, buat salah dengan jiran kita, kita boleh minta maaf hari raya nanti. Tapi dengan Allah, apakah sanggup kita bermain-main dengan Allah? Sebab tu orang bertakwa kata Abu Darda, walaupun dosa tu sebesar zarah sekalipun, dia tak akan buat sebab dia takutkan Allah. Ini namanya takwa. Jadi boleh tak kita capai perkara tu? Ini saya rasa memang susah. Sebenarnya sidang penonton dan dirahmati Allah sekalian, inilah latihan bagi kita. Yang seterusnya, kita nak sebutkan apa yang disebutkan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali pernah menyebutkan takwa itu mestilah ada 4 ciri ataupun 4 indikator. Yang pertama, orang yang bertakwa itu, kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, dia mestilah al-khawfu minal jalil. Dia mesti ada benda ni, iaitu dia takutkan Allah. Takutkan Allah. Takut Allah tak sama takut dengan manusia. Takut Allah tak sama takut kita dengan guru besar, dengan bos kita, dengan binatang dan sebagainya. Takut Allah ini senang ceritanya, bila kita melakukan dosa, melakukan satu kesalahan di sisi Allah, kita akan rasa takut, rasa gemetar, rasa tak tenang, rasa gelisah. Itu maksudnya ada iman tu. Kalau seseorang itu dia melakukan satu perkara yang Allah larang, Allah kata kamu tak boleh mencuri, dia mencuri, dia tak ada rasa apa-apa pun. Dia kata aku relax je. Itu bahaya. Maknanya dia tidak takutkan Allah, takut-takut tidak ada iman dalam diri dia. Sebab itulah yang Nabi SAW pernah bersabda, la yazni hina yazni fahuwa mu'min. Takkan berzina seseorang itu apabila dia nak berzina ada iman dalam diri dia. La yasriqu hina yasriq fahuwa mu'min. Takkan mencuri seseorang itu bila dia nak mencuri ada iman dalam diri dia. Jadi orang mukmin, orang beriman ini, insya-Allah ada iman,
dia tak akan melakukan kejahatan, insya-Allah. Iaitu mestilah kita takutkan Allah, nombor satunya. Itu ciri orang bertakwa, nombor satu. Yang kedua, kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, orang bertakwa itu mestilah dia memiliki sifat ini, iaitu wal amalu bitanzil, beramal dengan Al-Quran, beramal dengan apa yang diturunkan. Al-Quran ini turun pada bulan Ramadan. Kalau boleh, kita berusaha untuk beramal, memahami dan beramal. Jadi kita nak Ramadan, cuba berusaha untuk beramal dengan Quran. Yang ketiga, kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, orang bertakwa itu mesti ada sifat ini, waridha bil qalil, iaitu dia redha dengan sedikit apa yang Allah bagi. Dia pun juga syukur dengan apa yang Allah bagi kalau banyak. Sebab orang bertakwa dia tahu rezeki ni hak milik Allah. Allah dah tetapkan bagi dia. Setengah orang dia pandang pada rezeki ini daripada luar diri dia. Bila sebut rezeki, dia pandang rumah. Bila sebut rezeki, dia pandang duit. Bila sebut rezeki, dia pandang kereta dia. Bila sebut rezeki, dia pandang pangkat dia, gaji dan sebagainya. Itu semuanya luaran. Dan kita ada rezeki secara dalaman kita. Sebab tu kadang-kadang saya marah juga kadang-kadang. Orang kata, Ustaz, saya ni miskin. Kenapa pula miskin? Bukankah kita semua ni kaya? Sebab kita banyak memandang luaran. Sedangkan cuba pandang diri sendiri. Cuba pandang kita ada mata. Mata kita ni berapa harganya? Boleh tak kita beli 20,000? Kalau ada rumah berjuta-juta, rumah kita 1 bilion harganya, boleh tak 1 bilion tu kita beli mata? Kalau mata hilang, beli 1 bilion, boleh dapat? Tak dapat. Jadi maknanya kita ni kaya. Mata ni siapa punya? Allah punya. Kita ada tangan, kita ada kaki, dan kita ada jantung. Sebab tu kadang-kadang kita nampak orang naik kereta besar, kita kagum, Masya Allah, hebatnya dia, kayanya kan, murah rezeki. Kita kata Allah limpahkan rezeki kat dia. Sebenarnya kereta tu tak mahal. Yang mahal tu driver. Yang bawa kereta tu lagi mahal sebab dia ada jantung. Jantung tu berapa harga dia? 2 juta boleh beli tak? Harga kereta 2 juta. Boleh tak 2 juta tu beli jantung? Ada tak orang bawa kereta jantung berhenti? Tak ada. Kalau jantung tu berhenti, kereta tu pun berhenti juga. Jadi maksudnya, sedang penonton, sahabat-sahabat sekalian, kita ni pun dah kaya sebenarnya. Ya? Lihat dalam diri kita. Sebab tu orang bertakwa dia sedar hakikat ni. Sebenarnya rezeki ini Allah yang bagi. Ya. Yang keempat, kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, orang yang bertakwa itu mestilah ada perkara ini, iaitulah wal isti'dad li yaumir rahil. Orang bertakwa itu mestilah dia sentiasa mempersiapkan diri dia untuk bertemu dengan Allah pada hari perhitungan. Maksudnya, orang yang bertakwa ni setiap hari dia akan bertambah baik, menambahkan ilmu, menambahkan keimanan. Ini ciri-ciri orang bertakwa. Jadi insya-Allah sedang penonton, sahabat-sahabat yang sedang menonton ketika ini, mudah-mudahan kita menjadilah orang yang bertakwa di bulan Ramadan. Cuba lihat 4 perkara yang saya sebutkan tadi, yang disebutkan oleh Sayyidina Ali tadi. Apakah kita ni takut dengan Allah Ta'ala? Ada tak? Kalau ada, Alhamdulillah. Ada tak kita ni beramal dengan Quran? Kalau ada, Alhamdulillah kita ni orang bertakwa. Apakah kita ni syukur dengan apa yang Allah bagi? Jangan lihat luaran, tengoklah diri kita sendiri. Kalau ada, Alhamdulillah, tahniah. Dan yang keempat ni, apakah kita sentiasa memperbaiki diri kita? Kalau ada, Alhamdulillah, kita telah menjadi orang bertakwa sebagaimana kehendak Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Wahai orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa sebagaimana yang telah diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. La'allakum tattaqun. Dengan demikian kamu akan memperoleh ketakwaan. Dengan puasa yang kita laksanakan ini, natijahnya akan menjadikan kita ni orang bertakwa. Inilah dia objektif kita berpuasa di bulan Ramadan, membentuk diri kita menjadi orang bertakwa. Dan insya-Allah mudah-mudahan kita ni tergolong dalam golongan yang bertakwa. Tak nak sekadar Muslim saja. Kalau boleh biarlah kita naik mukmin, dan kalau boleh biarlah kita menjadi orang yang muttaqin, orang yang bertakwa. InsyaAllah mudah-mudahan teruskan ibadah, teruskan istiqamah kita di bulan Ramadan. Mudah-mudahan ada manfaat buat saya dan kita semua. Selamat beramal. Aqul qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.